Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan Sri Yang Dipertua, biji selasih buah kelubi dibuang jauh dalam peridi. Terima kasih semua wabi-wabi, pandangan wabi amat dihargai. Terima kasih Ustaz. Hari ini tak ada drama, tak bawa seluar. Tadi Sik tadi dia bercakap tentang ED. Saya tak tahu dia bawa tak lah barang untuk ED dari Sik. Jadi dia Sik lupa nak bagi benda kepada saya. Jadi saya ucap terima kasih kepada semua ahli berhormat yang telah berucap secara serius. Ada yang buat penyelidikan, ada yang ulang cerita lama, tapi yang pentingnya saya ucapkan setinggi penghargaan. Dan hari ini saya akan tumpu dua perkara, ya, iaitu umum dan spesifik. Sebenarnya tak perlu jawab, saya boleh duduk, Tan Sri. Boleh duduk dah. Kerana lima rakan saya, Yang Amat Menteri di JPM bertanggungjawab pada unit perancangan ekonomi telah jawab, Yang Amat Menteri Kesihatan, Yang Amat Menteri Sumber Manusia, Yang Amat Menteri JPM bertanggungjawab mengundang, Yang Amat Menteri dan Sekitar, semua asli dah jawab dengan cukup cemerlang. Saya ucap terima kasih kepada mereka. Ya, sebenarnya saya tak perlu jawab, semua dah terjawab dah. Dan saya rasa kalau Yang Amat setuju saya boleh duduk. Boleh. Tak boleh saya jawab lebih kurang. Jadi saya tak payah panjang-panjang. Ya. Yang pertama, kita nak maklumkan bahawa kerajaan berpendapat TPPA ini, kita tahu bahawa ada cost dan benefitnya, ya. Itu sebabnya kita laksanakan kajian cost faedah oleh PwC dan juga ISIS. Saya sedia maklum, Yang Hormat, banyak yang merujuk kepada kedua kajian itu tersebut. Saya ucap terima kasih. Ini menunjukkan Yang Hormat membuat banyak penyelidikan dan jelas kepada kita hari ini bahawa ia bukan satu one man show. Ya, seperti mana kata sahabat saya pada Badan, ya, tak hari ini dijawab oleh lima orang menteri. Dan sebenarnya isu ini pergi ke kabinet lebih 40 kali dalam 5 tahun sampai kabinet dah fed up dengan saya, dengan izin, kerana terlalu banyak TPP, ya. Jadi itu realitinya, ya. Ia bukan one man show, bukan kerja saya seorang. Sudah pasti saya bukan tahu segala-galanya, ya, itu sudah barang tentu, dan saya dibantu oleh pasukan TPP, Dato' Jayasiri dan pasukannya, yang sebenarnya satu Malaysia, yang pakai turban ada, ketayap ada, semua ada, ya. Jadi satu Malaysia, saya bangga bekerja pasukan satu Malaysia. Mereka semua mempertahankan Malaysia, ya. Mereka sayang Malaysia seperti Yang Amat cakap, Yang Amat Menteri Undang-Undang cakap, Yang Amat ramai lagi lah bercakap dengan sayang Malaysia ni, ya. Termasuklah Yang Amat Pasir Gudang, ya. Tadi dia tamat ucapan dan menyatakan bahawa kita semua sayang Malaysia dan kita semua angkat sumpah untuk mempertahankan perlembagaan sayang Malaysia. Itu tidak terpertikaikan. Saya mendengar semua pandangan dan saya tahu bahawa kita semua cinta ke negara kita, sebabnya kita menyuarakan pandangan-pandangan. Jadi yang dipertua, kerajaan pendapat bahawa agreement ini merupakan agreement yang seimbang, yang balance, dan keseluruhannya memberi manfaat kepada Malaysia, ya. Kita tahu bahawa banyak lagi pandangan yang disuarakan oleh Ahli Muhammad. Kenapa? Kerana kita ada flexibility dengan izin safeguard, ada cover out seperti disebut oleh Yang Amat Yassin, ya. Yassin sebut awal lagi, Yang Amat Yassin yang mengetahui caucus menyatakan mula-mula beliau tak senang dengan TPP. Itu benar, saya berani menyatakan, mengesahkan kenyataan beliau. Tapi setelah dengar ketegasan Perdana Menteri untuk mempertahankan dasar Bumi Putera, jadi dengan itu Yang Amat Yassin telah yakin bahawa ini merupakan tindakan yang penting untuk negara. Kita tahu bahawa kita manusia tidak perfect, kita tidak maksum manusia semua ini, dan kita tahu bahawa ada beberapa yang perlu kita membuat pertimbangan. Tetapi akhir sekali kita keputusan setelah menimbang lebih 40 kali pergi jemaah menteri, kita mendapat bahawa sekiranya kita tidak menyertai Pakatan Perdagangan ini,
maka kita tidak akan dapat menikmati faedah-faedah daripada perdagangan dunia. Jadi Tan Sri Yang Dipertua, saya harap Adik Ali Pembangkang akan menyokong usul kerajaan, ya. Saya tak pasti lagi setakat ini, sudah pasti saya harap Ahli Barisan Nasional semua menyokong kita, ya, kita semua sayangkan negara. Dan saya nak ulas beberapa perkara saja. Yang pertama, banyak kali disebut tentang Sanders, tentang Sandin, Lembin, Stiglitz dan lain-lain. Saya nak maklumkan bahawa pada masa yang sama, ya, waktu Malaysia 20 hari bulan 8 yang lalu, hari Rabu, saya berada di Davos untuk menghadiri World Economic Forum, ya. Forum itu ada 5 ahli panel, moderatornya Friedman yang banyak menulis tentang TPP dan lain-lain. Dan dalam forum, dalam panel itu, Joseph Stiglitz pun ada dalam panel itu, rakan saya daripada Peru, seorang daripada International Chamber of Commerce dan seorang Profesor Tsinghua University. Dan walaupun kita bersetuju untuk observe dengan Chatham House Rules, tapi saya nak nyatakan di sini bahawa perkara yang disebutkan oleh Joseph Stiglitz itu tak banyak beza dengan apa yang tulis dan setengah-setengahnya dikitar semula oleh Ali Muhammad. Kami ada satu debate yang robust dengan Nizam, satu jam setengah, dan tiga menyokong TPP, dua tidak sokong TPP lah dalam panel tersebut. Jadi Joseph Stiglitz, dia kata tak ada faedah TPP ni. Dia kata ISDS ni macam-macam, ya, seperti yang disebut yang umat lah, ada yang umat apa tu ulangi apa tu argument Stiglitz. Tapi jelas pada saya bahawa beberapa pemerhatian Joseph Stiglitz adalah berdasarkan kepada tadi yang umat menteri di JPM telah kata bahawa kita telah berjaya untuk memastikan bahawa ISDS ada safeguard, ya. Banyak berkomen-komen ISDS ini, bukan semua, saya mengakui banyak komen-komen adalah merujuk kepada WikiLeaks, kepada kebocoran dan praktis sekarang ini, ya. Umpamanya tadi Yang Amat Menteri telah nyatakan bahawa interpretasi, jika ada dispute mengenai interpretasi, maka interpretasi oleh TPP Commission akan prevail sebagai contohnya. Jadi Joseph Stiglitz dan beberapa pemerhati lain pada pandangan saya tidak tahu bahawa dalam TPP ini sudah ada beberapa pengecualian yang membolehkan kita Malaysia membuat keputusan bahawa ia menjaga kepentingan kita. Itu berkaitan dengan Joseph Stiglitz. Berkaitan dengan Sanders dan lain-lain disebut oleh Yang Amat Lemah Pantai dan umpamanya Hillary Clinton pun, walaupun tak sebut di sini, antara sebab kenapa Sanders ini tak sokong TPP kerana pada pandangan beliau ialah TPP akan mengekspor peluang pekerjaan, ya. Syarikat Amerika berpindah ke Vietnam, ke Malaysia dan lain-lain, dengan itu peluang pekerjaan akan diekspor. Hillary Clinton menyatakan bahawa dia tak setuju kerana TPP ini bukan gold standard, yang antara lain beliau mahu supaya currency manipulation provision dengan izin dimasukkan dalam TPP. Dulu kita harus ingat bahawa Clinton adalah merupakan setiausaha kerajaan Amerika Syarikat dan beliau antara proponen yang paling lantang TPP. Jadi sekarang dia berubah pendirian. Jadi TPP ini menjadi kontroversi di banyak negara, bukan sahaja di Malaysia, di Amerika Syarikat, Australia, demonstrasi walaupun tak ramai di luar, ya. Kalau mengikut laporan, ramai ada demonstrasi di sini, di New Zealand ada, di Jepun pun ada, ya. Jadi ia satu perkara yang kontroversial. Sebagai sebuah negara demokrasi, kita faham rakyat mempunyai perbezaan pendapat, tapi sebagai sebuah kerajaan melihat jauh ke hadapan, kita merasakan bahawa khususnya TPP ini untuk makluman bab 30 menyatakan dibuka kepada negara-negara APEC yang lain. APEC 21 buah negara, ya. Sekarang ni 12 buah negara dalam APEC sudah bersetuju untuk menyertai TPP. Ia dibuka kepada 9 buah negara lain, ya. 9 itu 5 sudah pun bersetuju, maknanya 12 campur 5 jadi 17, 4 lagi yang belum menyatakan pendirian, termasuklah negara China. Dan TPP juga terbuka kepada negara-negara di luar APEC, dan ini perlu mendapat persetujuan daripada negara-negara awal. Jadi ada Yang Berhormat daripada Kota Baru, tak silap saya, tak ada di sini, tak perlu saya jawab, tetapi saya nak sebutkan di sini bahawa tak benar bahawa dijemput 60 buah negara, yang setuju cuma 12, ya. Ya, kita masuk dalam TPP atas kerelaan kita sendiri, ya, bermulanya dengan P4 2005,
Chile, Brunei, Vietnam, Singapura dan adalah tidak benar bahawa TPP mengikut template Amerika Syarikat. Umpamanya Malaysia bertanggungjawab untuk menyediakan draft bab 21 iaitu kerjasama dan bidang upaya ya mengenai pembangun mengenai perusahaan kecil dan sederhana. Malaysia mempunyai peranan input yang besar melalui SME Corp. Bab pembangunan ini bab-bab yang penting yang tidak ada dalam mana-mana perjanjian perdagangan. Umpamanya kerjasama dan bidang PTS tidak ada dalam mana-mana dalam mana-mana FTA. Malaysia ini bab 24 Malaysia memegang peranan yang penting dalam bab 21 kerjasama bidang upaya. Malaysia merupakan negara yang menyediakan draft. Jadi anda telah benar bahawa TPP ini menggunakan template Amerika. Umpamanya berkaitan dengan remedy perdagangan bab 6. Ini kita menggunakan template WTO ya. Menteri. Yang bab 7 sanitary dan phyto sanitary. Kita menggunakan WTO. Halangan teknikal pada perdagangan bab 8 juga template WTO. Jadi tidak benar pandangan bahawa kita menggunakan pakai template Amerika Syarikat. Saya tak mahu diganggu banyak kali, sikit-sikit boleh. Masih Tan Sri. Satu daripada isu yang telah dibangkit oleh dua belah pembahasan, dua isu yang telah dibangkit. Satu berkait dengan SMEs, small and medium enterprises or small and medium industries. Dan ketua ataupun presiden SME telah mengatakan bahawa 30% daripada anggota beliau akan belly up atau menjadi bankrupt atau tutup cerita selepas implementasi TPP ini. Saya minta pandangan yang Bapak Menteri dan pandangan kerajaan juga, adakah kerajaan ini bersudi dan akan bertimbang untuk mengadakan satu dana bukan sahaja untuk SMEs dan juga untuk pekerja-pekerja yang akan hilang kerja mereka yang kerja dalam SMEs ini supaya mereka boleh start looking for other alternatives, other kinds of businesses and so on and so forth. So soalan Menteri ialah, will the government consider some kind of a package to help companies yang akan tolong menolong firma-firma ini yang akan tutup dia akan melalui masalah oleh kerana TPP ini? Terima kasih Kelang. Dua perkara. Yang pertama statement kenyataan Michael Kam, yang kedua dana ya. Benar saudara Michael Kam pernah buat kenyataan, tapi kita difahamkan bahawa beliau sudah ataupun akan mengeluarkan kenyataan menyatakan bahawa apa yang disebut oleh beliau tidak benar ya. Apapun itu hak dia ya. Daripada saya bukan dapat daripada primary source, tapi saya berjumpa dengan beberapa pihak yang telah berjumpa dengan saudara Michael Kam selepas dibuat kenyataan di Melaka yang menyatakan bahawa dia tidak sudah berubah pendirian dia berkaitan. Apapun PKS ini 90% adalah services. 90% dengan izin. 7% adalah pembuatan ya. 2-3% itu pertanian dan juga mining. 90% services ini ada kedai runcit ya, potong rambut ya, spa, baki kereta, ya jual top up, itu semua PKS ya. Dan kita tidak, kerajaan tidak nampak bahawa nak jual top up ke, nak servis kereta ke, nak jual kereta ke akan ambil alih oleh negara TPP ya. Maka itu pada pandangan kita ya, tukang gunting ke orang Amerika saya tak nampak datang daripada Washington nak potong rambut di Malaysia ni ya. Jadi pada pandangan kerajaan ya, 90% daripada PKS ni ya, 90% daripada PKS ini bukan semua terlindung. Saya bukan bagi garanti, tapi kita kata sebahagian besar services yang mungkin ada sedikit ketangan ancaman mungkin ialah pembuatan, merupakan 6-7% daripada sektor pembuatan ya. Jadi itu berkaitan dengan pada pandangan kerajaan. Itu sebabnya saya sudah berjanji kepada persatuan-persatuan SME dalam saya punya open dialogue dengan mereka bahawa selesai saja di tangan-tangan ini kita akan berjumpa mereka semula untuk kita bincangkan, untuk dapat input daripada mereka. Kita dah ada SME master plan ya, daripada sekarang hinggalah tahun 2020 sudah ada dah lengkap kita rasa. Tetapi dengan TPP ini kita sudah selesai berjumpa dengan ketua pengarah JETRO pada 21 hari bulan baru ini, minggu lepas di Davos juga, Encik Ishigi. 15 Mac dia akan datang sini untuk berkongsi pandangan pengalaman bagaimana ya, JETRO di Jepun telah merangka satu perancangan
untuk menangani isu-isu cabaran yang dihadapi oleh PKS. Maka saya nak umumkan dewan mula ini, yang pertama kita akan engage dengan Zain dengan SME oleh kerana kita faham kembangan bangkitkan Bukan Zain Kelang daripada Hulu Rejang ada Palik Sulong ada membangkit tentang SME ni ramai membangkitkan jadi saya ingin jaminan bahawa kita akan melihat kepada rakan-rakan kita apapun bab 24 ini adalah berkaitan dengan kerjasama. Maka yang saya dan rakan berjepun akan buat 15 Mac ini adalah dalam konteks TPP untuk pastikan bahawa bukan setakat SME dapat memenuhi kepentingan tapi kita nak mereka menembusi pasaran asing. Seperti sebut di Palik Sulong, kereta 16.7% sudah pun mengeksport. Hulu Rejang menyebut Old Town White Coffee, Ripoh maunya, yang sudah operasi di Singapura, di Australia. Ini syarikat daripada Ipoh, daripada Ipoh yang sudah pun berada Old Town White House, Old Town White House, Hulu Rejang sebut Old Town White Coffee, Old Town White Coffee, Jadi syarikat ini sudah pun beroperasi di beberapa buah negara TPP dan kita mahu mereka lebih terselah. Jadi seperti disebut oleh Yang Amat Palik Sulong, sudah ada PKS 18% PKS sudah pun mengeksport. Bukan, jadi maknanya kita nak perkasa, yang sudah ekspor nak perkasa, yang belum lagi kita akan bantu. Jadi Tan Sri Yang Dipertua, beberapa Alim Berhormat, Marang dan lain-lain dan juga Matampau Ketua Bangkang sebut tentang modal ekonomi, ada seorang berhormat, saya lupa dah, mungkin Bukit Gantang, saya pun bercakap tentang East India Company, bercakap tentang Treaty Pangkor 1874. Jawapan saya lah, dulu kita tak boleh cedek lah Treaty Pangkor, bagi duit sikit kita pun mabuk, kita pun jual negara, dulu-dululah kita tak ada yang jadi alim berhormat, belum ada, tak ada, kita tak ada yang berhormat, tak ada parlimen dulu. Sekarang cedek-cedek belaka, saya rasa sukar untuk kita dijajah semula lah. Itu jawapan mudah je lah, panjang cerita, sukar, pandai-pandai semua, Shah Alam pun pandai semua dah, Tan Sri Yang Dipertua, Yang Berhormat Menteri, Yang Marang berpendapat bahawa kita akan dijajah sistem kapitalis dan lain-lain. Saya nak bagi kejap saya habiskan ayat ni, saya nak nyatakan sini bahawa model pembangunan Malaysia Yang Marang ialah kita dengan izin mix economy, bermakna kita ada sistem kapitalisme, ada sosialisme, ada buktinya kita ada state owned enterprises, kita ada syarikat-syarikat kerajaan. Di negara ni kapitalisme tak ada ni, kapitalisme makna semuanya private enterprise. Jadi tak benar bahawa kita amalkan sistem kapitalis, yang pertama, kita ada Bumi Putra, kita ada BRIM, kita ada B40, kita ada Jabatan Kepentingan Masyarakat. Ini semua adalah oleh kerana kita tahu bahawa the market has failed in some sectors, dengan izin, maka itu kita ada intervensi, ada campur tangan. Jadi ekonomi kita bukan berlandaskan kepada kapitalis, bukan berlandas kepada sosialis, tetapi kita berada di tengah-tengah. Jadi TPP tidak akan mengubah model ekonomi. Kenapa? Kita terus ada Bumi Putra, kita terus ada syarikat-syarikat berkaitan kerajaan, kita terus ada dalam rancangan Malaysia ke-11 yang bentang oleh PM tahun lepas, ada satu bab khusus berkaitan dengan B40 yang disebut oleh PKT dan lain-lain tokoh-tokoh akademik yang menjadi kebimbangan. Maka ini semua merupakan bukti yang jelas bahawa model ekonomi kita adalah ekonomi bercampur, dan saya ingin bagi jaminan bahawa ekonomi, model ekonomi Malaysia tidak akan berubah. Kita tetap ada Bumi Putra, kita tetap ada syarikat-syarikat milik kerajaan. Satu lagi pandangan ialah berkaitan dengan 630 ni, maknanya 6 chapter saja berkaitan dengan perdagangan, yang lain bukan perdagangan. Saya nak terangkan di sini bahawa antara chapter-chapter yang disebut oleh Menteri Sumber Manusia tadi, sumber asli dan Menteri Sumber dan juga alam sekitar, setengah-setengah berkaitan TPP ini adalah mengenai good governance. Pembangkang sana ni dan kami semua bercakap tentang keterusan, tabir urus, ini penting. Sekarang ni Pilihan Raya lantang bercakap tabir urus, dan TPP juga boleh kita kata bahawa kenapa tunggu TPP nak buat ni semua, itu soalan dibangkit pembangkang, tapi saya rasa kadang-kadang lah saya
setakat terus terang. Kadang-kadang kita perlu kita perlu melihat rakan-rakan yang lain, dan kadang-kadang ya kita harus ingat bahawa kadang-kadang kawan-kawan kita lain mungkin jadi pendorong kepada perubahan-perubahan. Maka dalam alam sekitar, kita menguatkuasakan undang-undang alam sekitar. Buruh, kita mengamalkan standard yang lebih tinggi. Maka TDP ini adalah penting. TDP meliputi seperti saya malamkan sekarang 6 perkara. Ya, satu ialah berkaitan tarif, ya. Ada juga berkaitan dengan good governance, ketulusan. Ada mengenai penguatkuasaan. Ada berkaitan dengan kerjasama, umpamanya bab 21 kerjasama dan bina upaya, bab 23 pembangunan, bab 24 perusahaan kecil dan sederhana, ya. Jadi ini semua tak relevan kepada trade mungkin secara langsung, tetapi ini akan meningkatkan pencapaian kita. Jadi itu jawapan saya pada pemantang PAUH berkaitan 6 dengan 30 ni. 6, kalau tengok 6 ni mungkin dari segi apa tu terhadnya, ya, kita boleh membuat pandangan tersebut, tetapi realitinya, ya, banyak benda-benda ni adalah perkara penting untuk menjadikan Malaysia sebuah negara maju. Ya, insya-Allah. Sikit-sikit. Terima kasih Yang Mahu Menteri. Saya nak rujuk kepada jawapan Menteri lah, walaupun mungkin dikatakan agak akademik, ya. Tetapi untuk mengatakan bahawa pangkau treaty itu ditandatangani tanpa ada perbincangan dan sebagainya pun, saya rasa itu adalah a bit presumptuous lah, ya. Dia ada dia punya pertimbangan. Semua sayangkan negara, semua anggap bahawa perjanjian itu akan mendatangkan kebaikan kerana dapat menghalang penjajahan daripada Siam dan sebagainya. Tetapi di situlah kelebihan dan kepakaran yang ada kepada syarikat-syarikat multinasional yang daripada dulu, yang mana mereka masukkan kaki sebelah melalui persoalan-persoalan perdagangan dengan janji-janji yang lumayan. Tetapi akhirnya, dan benda ini telah terbukti dalam kenyataan Yang Berhormat Menteri sendiri bila mengakui bahawa kita terpaksa mengubah atas sebab dorongan daripada pihak luar, undang-undang, peraturan yang perlu kita ubah suai. Di sinilah yang dikatakan hilangnya kedaulatan. Dan ini saya nak sampaikan poin yang terakhir. Soal kedaulatan dia begini, Yang Berhormat Menteri. Ini berhujah ni. Pendek je. Satu minit. Okey, satu minit. Okay. Saya tengok jam. Satu minit. Ya. Yeah. Orang nak datang berdagang niaga di negara kita, ikut undang-undang kita. Ni dia tentukan undang-undang untuk kita patuh dan kita ubah suai. Di situlah yang hilangnya kedaulatan negara. Belum seminit lagi. Bila kita tentukan dan kita benarkan, tadi Yang Berhormat Menteri kata ada komisen untuk menentukan tafsiran berhubung dengan benda-benda yang subjektif. Saya nak tanya Yang Berhormat Menteri, kenapa dalam soal certification diserahkan bukan kepada komisen yang terdiri daripada 12 negara itu, tetapi diserahkan hanya kepada Amerika Syarikat bulat-bulat? Tidakkah itu menunjukkan kepada kita bahawa dalam soal certification yang perlu dilakukan, yang cukup penting untuk menentukan sama ada kita layak dan kita patuh, ini dah seminit, patuh kepada syarat-syarat yang ditentukan, maka kita tidak ada kuasa. Bukankah itu satu jenis penjajahan moden? Saya ringkas, ya. Ya. Semalam Ketua Pembangkang bercakap tentang syarikat-syarikat multinasional, menghentam syarikat multinasional. Lepas tu Bagan cakap pula, Bagan cakap multinasional ni bagus, dia kata. Ya, ini insyaAllah pula, kata tak bagus pula. Jadi saya tahu mana satu lah Pakatan Harapan ni. Saya tak kata tak bagus. Malahan ini merupakan sifat. Tak ada. Ini bukan soal bagus tak bagus, ni. Ini soal negara kita yang kita nak jaga. Kita nak tentukan bahawa bukan mereka yang menentukan undang-undang dan peraturan dalam negara kita. Ini pentas saya, okey. Okey. Pakatan certification ini, Certification ini adalah undang-undang Amerika yang lama dulu. Dan kita pun berhak, ya, kita pun berhak untuk melihat apa Vietnam buat, ya, Brunei itu masa-masa kita ada. Kita akan di 4 bulan ni, kalau dalam rakyat setuju, maka kita akan tangan, kita akan bincang semua proses ini, ya. Jadi certification ni undang-undang dia. Do, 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 do,
beat around the bush lah. Ya, ya, jawab menteri. Okay, dalam perjanjian itu jelas menyatakan kuasa sertifikasi itu adalah di tangan Amerika Syarikat. So don't beat about the bush. It's clear. No lawat. Tidak, tidak. Okey, terima kasih banyak. Jadi itu berkaitan dengan satu lagi ialah berkaitan dengan China dengan EC. Walaupun dah terjelas banyak kali, saya rasa perlu kita jelas. Bukan makna berdagang dengan negara yang TPP, kita berhenti dengan China. China pada pandangan kami akan terus menjadi, sekarang ni Amerika nombor tiga. Kita rasa Amerika, perdagangan Amerika lebih kurang 60 bilion dolar Amerika sekarang ni. Perdagangan dengan China, kita lepas 60, 40 bilion dolar Amerika. Dengan China, 100 bilion dolar Amerika. 100 dolar dengan 40. Ya. Kita rasa, ya, walaupun kita tahu bahawa beberapa barang kita akan dapat menerusi pasaran Amerika Syarikat, kita yakin China akan terus relevan. Kita tak berhenti, tak berhenti perdagangan China, negara Islam, ya, negara ASEAN, AEC ataupun ASEAN Economic Community masih lagi menjadi teras utama dasar luar dan juga dasar perdagangan negara kita. Jadi jangan risau ke ni. Yang Umat Lembah Pantai membangkitkan tentang 30 tahun konon mereka dapat, ya, pengecualian. Kita kenapa tak dapat? Yang 30 tahun tu, Yang Umat, Yang Umat cakap mengenai semalam menuduh kami aku tu cherry picking. Yang Umat pun guilty of that as well, dengan izin. Yang 30 tahun ini merujuk kepada kereta Jepun nak masuk, kereta Amerika nak masuk ke Jepun. Jadi bagi Jepun, dia nak TPP ni, antara perkara utama bagi dia ialah pasaran automobil. Dia nak supaya kereta dia lebih senang masuk kepada Amerika Syarikat. Jadi berkaitan 30 tahun ini adalah merujuk kepada, ya, kita transisi ada 5-10. Kita lagi bagus lagi untuk ayam dan telur umpamanya. Kita boleh kekalkan selama 15 tahun, ya. Selama sampai kiamat 15 tahun, ya. Amerika 30 tahun. Jadi saya nak maklumkan bagi ayam umpamanya sekarang ni 40% duty import, dan telur 20%, lepas TPP ni kena turun 20%, ya. Ayam dia duty import dan telur 10%. Jadi sampai beli tak ada transition, Yang Umat Lembah Pantai, sampai beli. Itu jawapan kepada 30 tahun Amerika. Pak Sulung, Hulu Rajang, Tanjung Manis banyak cakap tentang PKS. Saya nak maklumkan bahawa tadi dah sebut tadi, kita ambil perhatian dan kita akan pastikan bahawa PKS kita bukan saja mampu mempertahankan kedudukan mereka, tapi lebih banyak lagi. Kalau sekarang ni peratusan ekspor 17%, kita nak menjelang 20% sebelum TPP pun, kita nak 23%. Itu matlamat kita, iaitu 23% daripada PKS kita mampu mengeksport menjelang tahun 2020, dan kita telah memberi komitmen kepada persatuan-persatuan perniagaan PKS bahawa kita akan terus membela mereka. Yang Berhormat. Terima kasih, Mr. Speaker. Terima kasih, Mak Menteri. Saya menjawab atau membawakan isu kelainan tarif itu dalam tahun-tahun, ya, yang dipinta itu, menjawab kepada apa yang Mak sebut bahawa TPP ini lebih adil daripada WTO dan PBB. Jadi soalan saya seterusnya, bila masa negara maju dan negara sedang membangun seperti Malaysia, kononnya layan dengan adil mengikut keperluan dan kemampuan kita. Adakah dalam TPP ini, bila proses sertifikasi nanti, bila semua negara telah menyatakan persetujuan, tapi selagi Jepun dan Amerika Syarikat tidak menyatakan persetujuan, maka kuasa veto mereka akan menggagalkan keseluruhan perjanjian. Ini pandangan daripada beberapa pihak mengikut daripada teks perjanjian. Saya mohon maklum balas daripada Yang Menteri. Ya, Yang Berhormat. Kita ada, seperti saya sebut, ada satu Suruhanjaya TPP di mana kesemua negara ada wakilnya, ya. Isu-isu yang berbangkit, Yang Berhormat, insyaAllah mana-mana yang tak jelas lagi itu kita akan perjelaskan. Dan berkaitan sertifikasi itu, saya dah sebut tadi bahawa kita semua berhak, kita semua bersama-sama untuk pastikan bahawa kita sudah sedia, Vietnam ke Malaysia ke. Ini akan diputuskan oleh TPP Commission, ya. Tadi sangat betul nak buat penjelasan mengenai 30 tahun Jepun ni, untuk Jepun, untuk 30 tahun US offer Jepun untuk kereta, maknanya US memberi tempoh 30 tahun kepada kereta Jepun dari zero, ya, cukai tu kosong, dia bagi tempoh kepada Jepun, ya, offer Amerika syarikat kepada Jepun, ya, bukan Amerika diberi kemudahan, tapi Jepun
diberi tempoh 30 tahun untuk apa tu cukai kata kereta menjadi kosong. Jadi Tuan Sri Yang Berhormat, saya kata sikit yang berhormat pasal kawan saya kerana yang berhormat sebut ya, yeah. Nama menteri isu okay, last one. Ya last one ni kalau Jepun dan Amerika Syarikat tidak bersetuju. Jadi mereka ni dua negara yang diberikan kuasa veto sebelum perjanjian itu dapat dimeterai ataupun tidak. Itu persoalan saya. Saya tidak ada tidak ada kuasa veto. Tak ada kuasa. Are you sure? Yang berhormat okay. Itu satu jaminan eh? Okey. Saya nak tanya tentang proton. Akhir sekali rekan Alim Berhormat dah menteri sedikit saja. Menteri Berhormat bercakap dengan saya. Bercakap dengan Yang Berhormat Menteri Undang-Undang ni. Okey, terima kasih banyak. Menteri, jangan saya. Tak, saya sendiri sudah buat juga proton bagaimana? Berkat menteri. What is next lah selepas inilah. Jadi saya mengambil kira pandangan. Menteri, terima kasih. Cadangan saya untuk menubuhkan satu jawatan kuasa pilihan khas. Jawatan kuasa pilihan khas. Terima kasih kepada ahli kongres dan insyaAllah saya akan minum tertarik dengan Yang Mat Jasin dan Yang Mat Pantai untuk bincangkan boleh Yang Mat Pantai? Boleh. Dengan persetujuan Yang Mat Pantai lah. Untuk bincang hala tuju kongres ini ya. Jadi kongres ini saya mendapati kita sudah satu family ya. 11 orang ni satu family, 15 kali berjumpa, kenal satu sama lain, kenal segala-galanya lah ya. Jadi kita akan bincang dengan Jasim dan Lemah Pantai. Hala tuju kokus ini ya. Kokus memandu saya, memimpin saya, membimbing saya. Saya ucap terima kasih. Dan umpamanya ada di luar sana jawatan kuasa pemantau, satu NGO ya. Macam-macam lah kita ambil kira semua itu. Kerajaan sedar bahawa ini cium sah. Kita tak pernah mempelekehkan. Sebabnya datang ke parlimen. Kalau tak kita terus bodoh ya. Jadi ini besar, maka saya akan bincang Jasin dan Berpantai hala tuju kokus ini untuk pastikan bahawa kokus terus berperanan untuk memimpin